Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Video kali ini, mari kita berkenalan dengan Question Bank. Okey, jadi apa dia sebenarnya Question Bank? Okey, Question Bank ni adalah tempat kita buat soalan. Boleh kata begitulah tempat kita buat soalan dan tempat di mana soalan-soalan tu berada. Okey, jadi macam mana nak masuk Question Bank? Dia ada dua cara. Saya tunjuk cara yang pertama dulu. Okey, cara dia kita buka ke muka hadapan platform kita. Kemudian pada penjuru kanan ni ada lambang gear ni. Bawah sekali kita pilih More. Kemudian kita scroll bawah sikit. Dia ada bahagian Question Bank. Jadi kita boleh klik pada Question Bank ni. Ini adalah soalan-soalan yang telah saya buat di dalam platform ni. Dan saya tunjuk di dalam video-video saya sebelum ni. Okey, jadi semua soalan yang telah saya buat dalam platform ni akan ada di sini lah. Cara kedua untuk kita masuk ke dalam Question Bank adalah, okey, kita masuk balik ke muka hadapan platform kita. Kita boleh klik pada mana-mana soalan kuis yang telah kita buat. Okey, ini kalau tuan-puan dah buat soalan kuis lah ataupun dah mula buat kuis lah. Kalau tak buat lagi, dia takkan keluar lah, takkan ada lah. Jadi klik mana-mana soalan kuis. Kemudian kita ada lambang gear di hujung kanan ni. Klik. Bawah sekali tu ada Question Bank. Dia akan pergi ke page yang sama. Jadi dalam Question Bank ni, macam saya bagi tahu sebelum ni, semua soalan yang kita buat akan ada di sini. Maknanya sebelum ni, saya buat soalan di dalam quiz CNC ni. Jadi bila saya buat di dalam quiz CNC, dia akan automatik ada di dalam Question Bank. Tetapi misal katalah saya buat soalan di dalam Question Bank, dia takkan wujud di dalam quiz ni. Gitu cerita dia. Baiklah, kita tunjuk demo sedikit. Okey, saya cuba buat satu soalan di dalam Question Bank. Saya buat soalan yang mudah saja. Saya buat soalan true false lah. Okey, saya buat satu soalan dan soalan tu ada di sini. Tetapi soalan dalam Question Bank ni tiada di dalam soalan quiz. Okey, saya cuba pula buat soalan di dalam soalan quiz ni. Okey, saya cuba buat . Okey, kita add satu soalan lagi. Create new question, short answer. Okey, kita buat satu soalan. Okey, jadi soalan ni, saya buat soalan cuba dua ni, saya baru buat di dalam editing quiz. Okey, dalam interface Question Bank saya refresh, dia ada cuba 2 secara automatik. Tapi yang cuba ni tak ada, sebabnya saya buat di dalam Question Bank. Saya bukan buat di dalam interface untuk masukkan soalan quiz. Jadi beza Question Bank dan juga quiz. Question Bank ni macam kita buat soalan banyak-banyak tapi kita tak bagi pada student soalan tu. Soalan dalam quiz ni barulah soalan yang sebenar yang kita nak bagi pada student. Tetapi, okay, bagi kedua-dua interface untuk buat quiz ni, kalau kita delete, dia takkan mempengaruhi satu sama lain. Contohnya, misal kata saya delete soalan di sini. Contohnya, saya nak delete soalan EDM3 ni. Bila saya delete, yes, okay. Jadi, soalan ni, kalau dalam Question Bank, dia takkan terdelete sama. Dia masih lagi ada, soalan EDM3 tadi. Okay. Ataupun misal kata saya nak delete soalan EDM2 ni, saya nak delete di dalam Question Bank. Kalau saya delete di dalam interface editing quiz ni, masih lagi ada soalan EDM2. Tetapi dalam Question Bank ni tak adalah. Jadi maknanya soalan ni kita tak boleh nak guna lagi pada quiz yang akan datang. Maknanya kita boleh guna sekali je kalau kita delete dalam Question Bank. Tetapi kalau kita dah terdelete, contohnya kita dah terdelete soalan dalam Question Bank. Okay, jadi macam mana kita nak dapatkan balik? Kita just klik pada Show All Question. Ini terpapar semua soalan-soalan yang telah saya delete sebelum ni. Jadi saya telah delete tadi soalan EDM2. Jadi saya boleh klik Restore. Jadi ia kembali bernyawa balik. Dia ada balik. Kalau saya untick Also Show All Question ni, okay, dia dah ada dah soalan EDM2. Okay, jadi macam mana pula dengan soalan di sini? Soalan pada editing quiz yang telah saya delete tadi. Jadi sebenarnya kita pun boleh masukkan balik soalan dalam editing quiz ni. Okey, caranya kita klik add, kita klik from Question Bank.
Jadi saya terdiri tadi soalan EDM 3, jadi kita klik je tambah. Selesai, masuk dah soalan EDM 3. Okey, jadi setakat ini saja cara penggunaan ataupun cara kita menguruskan kita punya question bank. Jadi tuan-puan boleh cuba explore lagi untuk lebih kefahaman macam mana question bank ni berfungsi lah. Jadi itu saja, sekian daripada saya untuk hari ini. Jadi hari ini dia punya video mungkin agak panjang sikit, okay, sebab dia agak teknikal sikit. Jadi kalau tak faham, tuan-puan boleh tengok kembali lah. Boleh pause, boleh back, boleh forward sikit, boleh back dan sebagainya lah. Okay. Jadi itu saja untuk hari ini. Jangan lupa untuk like video ni, dan juga kalau ada masalah boleh komen di bawah, dan jangan lupa subscribe channel Pandai Sidos. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.